الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بك بالحكمة، وافتح علينا من لدنك علما، كما فتحت على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق طه سيد الكونين وجد الحسنين أبي البطول والقاسم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق جدنا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير يا كريم. اما بعد، فقال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. قوله قول العود. شيخ kemarin itu قوله قول الشيخ عود الشيخ عود الغمراوي. Perkataannya, perkataan Syekh Audi, in rumta ay in talabta, jika menuntutilah akan dikau oleh engkau. In rumta, jika menuntutilah oleh engkau ilmal asli, akan ilmu usul din, kun hendak adalah engkau tu mujtahidan, seorang yang ijtihad pada dalil lah. Itu maksud. Kalau gitu tu runta tu fababuhu, maka bermula bab tasrih bagi runta tu ialah qala. Nah. Tu. Jadi qala, nah. Rum qala roma. Nah, qala roma. Jadi atas wazan qawala, fa'ala, fa'ala yaf'ulu. Nah, bab yang pertama daripada sulasi mujarrah lah. Qawala yaqulu. Nah, rawama yarwumu, asalnya begitu. Kemudian ditukar ke wazan fa'ala tu kepada fa'ula. Ditukar ke wazan daripada fa'ala kepada fa'ula. Jadi daripada rawama tukar kepada rawuma. Rawuma. Kemudian tukar wazan tu daripada bab yang kelima lah, babul khamis, daripada sulasi mujarrah juga. Nah, fa'ula yaf'ulu, daripada fa'ala yaf'ulu, fa'ula yaf'ulu, hasuna yahsunu. Itu kan jadi rawama kepada rawuma. Kemudian dimasukkan apa ta tadi tu, nah, mukhata, jadi rawumta. Nah, kemudian oleh kerana waw tu huruf illah yang sakin, jumpa dengan mim yang sakin, maka di hazafkan, dibuangkan, jadi rumta. Nah, in rumta itu ay talabta,
jika menuntutilah oleh engkau ilmu asli, yakni akan ilmu usuluddin. Kun mujtahidan, hendak adalah engkau tu seorang yang mengerti dalil. Wa qawluhu wa qawlul audhi, dan bermula perkataannya, perkataan bagi audh, za basirah. Mana za basirah? Isyanuhu in kana za basirah. Itu za basirah tu ay sahiba ilmin, ialah dengan maksudnya empunya ilmu. Jadi berdosalah orang yang tidak mengerti dalil itu, in kana za basirah, jika dia tu orang yang boleh mengaji ilmu, mana ahli atau nazar, orang yang berkeahlian pada mengaji, pada berfikir. Baik, wa yujma'u ala basairah. Tu basirah tu jamak di atas basair. Dan dibuat jamakkan basirah tu di atas basair. Bi khilafil basari, hal keadaan menyalahilah akal basar. Tu basirah tu tak sama dengan basar. Bi khilafil basari. Kata kita basar tu apa? Allazi huwa, yang bermula ia basar. Ar-ru'yatu, ialah ru'yah, melihat dengan mata kepala. Kalau basirah tu dengan mata hati. Kalau gitu jamaknya basair. Kalau basar itu melihat dengan mata kepala, fayujma'u ala absarin. Absar. Dijamakkan di atas absar. Jadi basar, basar tu kalau jamaknya ialah absar. Kalau basirah jamaknya basar. Itu dia kata gitu. Asani, yang kedua, sambung balik ni. Asani tu Nuh, atas pada kata al-awal kemari. Okay, kemari dia kata waqtulifa fi man qallada fi ilmil aqaidi ala sittati aqwali, dan diberselisih pendapatlah oleh ulama pada mereka yang menjadi pak turuk, yang bertaklidlah ia man tadi tu di dalam ilmu aqaid, ilmu akidah. Diselisih pendapat tu ala sitati aqwalin, di atas enam segala pendapat. Jadi hak kemarin baru al awalu. Yang kedua pula. Asani yang kedua, ada muliktifa'i bihi, ketiadaan memada dengan dia dengan taklid. Bihi bitaklidi. Tu tak sah iman seorang tu dengan taklid. Itu mana? Ada muliktifa'i bihi, ketiadaan memada dengan dia dengan taklid. Hak kemarinnya lagu mana hak kemarin tu? Aliktifa'u bitaklidi. Memada iman seorang tu dengan taklid, tapi ma'al isyanah, serta berdosa in kana fihi, jika adalah padanya pada man tadi tu ahliyatun nazari, orang yang berkeahlian pada berfikir, pada memikirkan ilmu dalil dan sebagainya. Maka yang kedua, pendapat yang kedua di atas enam, di enam pendapat ulama yang diberselisih oleh ulama tentang kedudukan iman orang yang taklid ni, ada muliktifa'i bihi, ketiadaan memadalah iman seorang tu dengan taklid. Yang ini tak sah iman. Tafreknya fayakunu, maka adalah ia fayakunul muqallidu. Gitu. Maka adalah al-muqallid tadi tu. Maka jadilah muqallid itu. Itu. Fayakunu ay fayasiru. Maka jadilah oleh muqallidu tadi tu kafiran. Ialah kafir. Jadi orang yang tak mengaji ilmu akaid, tidak reti fikir pada dalil tu, pendapat yang kedua ulama' kata, iman dia tu walaupun dia percaya Allah Ta'ala tu, hai Allah Ta'ala satu, Allah Ta'ala tu ada wujud berkuasa, tapi kalau tanya dalil hati, tak reti dari dalil. Tak tahu ku dalil apa. Maka mengikut pendapat ulama' yang keduanya, tidak sah iman dia. Bagi dia tak sah, oleh kerana dia tak sah, maka jadi mana? Fayakunul muqallidu kafiran. Maka jadilah orang muqallid itu kafiran, sebagai seorang yang kafir. Kafir itu. Tu barak tu. Wa alaihi ai
wa alaihi ay zahaba alaihi atau jara alaihi, dan menjalanilah dan telah menjalanilah di atas ini, di atasnya, di atas ini asani. Pendapat yang kedua kata tak memada, tak sah imam yang mukallid ni. Siapa? Bukan orang jalan-jalan ni. As-Sanusi oleh Imam Muhammad bin Yusuf As-Sanusi Al-Hasani. Imam Sanusi pergi kata tak sah. Nah, masih rapi lagi. Orang yang tak mengerti dah dalil. Berat tu. Itu. Di atas pendapat yang kedua tu menjalani atas pendapat yang kedua tu oleh Imam As-Sanusi. Sebab tu kita kena jagalah pendapat ulama tu, walaupun ada khilaf tapi kita kena berhati-hati. Kena cermat. Tu jangan kita buat mudah-mudah, tak apa. Ada kata boleh tu. Jangan. Kerana perkara tu memanglah diselisih pendapat oleh ulama. Kena ijtihad lah. Tapi yang betul kat mana kita tak tahu. Adapun mereka ulama ni ijtihad, maka salah satu pahala. Betul wah pahala. Hak tertentu dosanya kita hak tak mengaji itu. Habis. Qala Abdurrahman Al-Manili. Qala Abdurrahman Al-Manili telah berkatalah oleh Abdurrahman Al-Manili wa hadzal qawlu, bermula ini pendapat mabniyun, dibina ia pendapat yang kedua ni ala mana'it taklidi, di atas menegahkan jadi taklid. Jadi apa? Pendapat yang kedua ni dibinakan di atas melarang, menegah, tertegah seorang tu bertaklid. Pak tu ikut mulut orang yang kata gapo ya ikut semata. Tu. Wa annal ma'rifata, dan bahawa sebermula makrifat tu syartun fi sihhatil imani, ialah syarat pada mengesahkan iman. Tu jadi makrifat tu jadi syarat nak mengesahkan iman. Iman tu masyru' lah. Jadi makrifat tu jadi syarat. Kalau gitu mestilah makrifat tu didahulukan daripada iman. Asyartu muqaddamu 'alal masyruti. Kalau gitunya apabila seorang itu taklid, maka tidak dihukumkan seorang itu makrifat. Kenapa? Karena makrifat tu kemarin dia sebut dah al-jazmu al-muwafiqu lil haqqi aw mutabiqu lil waqi'i nasyiatun 'anid dalili. Putus kejak yakin sungguh perkara hak kita pegang tu muafakat dengan benda hak sebenar, berbetulan kena dengan realiti hak sebenar, kehendak Allah dan Rasul serta hasil daripada dalil. Kalau gitunya tiba-tiba tak sah lah. Tidak anasyiatun 'anid dalili. Lepas tu taklid. Mana mutaba'atu li ghairi li ajli ta'assubi bila dalili min ghairi ma'rifati dalili. Kalau gitu dia tu tidak dikatakan ma'rifah. Sedangkan di atas pendapat yang kedua ni ma'rifah tu syartun fi sihatil iman, syarat bagi mengesahkan iman. Kalau gitu seorang tu bila tidak ada ma'rifah, bagaimana iman tu nak sah? Karena ma'rifah tu jadi syarat bagi sah iman. Itu pendapat yang kedua. Kenapakah dihukumkan orang mukallid tu masih lagi kafir? Wal haqqu, dan bermula pendapat yang sebenar ay wal qaulul muhaqqiq, bermula pendapat yang tahqiqnya khilafuhu, ialah menyalahi akan dia akan pendapat yang kedua. Pendapat yang tahqiqnya sahlah iman tapi berdosa. Berdosa kalau dia tu ahlin nazar. As-salisu, yang ketiganya daripada enam selisih pendapat oleh ulama tentang hukum orang taklid ni, al-iktifa'u bihi, memadalah dengan dia dengan taklid. Al-iktifa'u bihi, memadalah iman seorang tu bihi bitaklidi, dengan taklid. Sah iman seorang dengan taklid, tapi ma'ala isyani mutlaqan, serta berdosa semata-mata dah. Lagu mana makna mutlakon tu? Itu nak tafsir mutlakon.
dosa mata sawaun sama ada kana fihi adalah padanya pada mukallid tadi tu ahliyatun lin nazari, orang yang berkeahlian pada berfikir pada dalil amla atau tidak. Jadi pendapat yang tiga ni kerah sikit berbanding pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua tu kerah doa. Kapir tu cakap banyak lah. Pendapat yang pertama tadi, hak kemarinnya, memada sah iman orang yang taklid serta berdosa kalau dia tu tak reti dalil, dia taklid padahal dia tu ahlin nazar. Boleh mengaji, cerdik, boleh fikir pada dalil. Kemudian pendapat yang ketiga ni pula, nah, sahlah iman seorang tu serta berdosa. Berdosa tu semata-mata dah. Lagu mana semata-mata? Tak kira dia tu ahli ke tak ahli, dosa semata. Barak-barak tu dekat sini. Ayanya lah kalau dia tu orang tidak ahli nak belajar mana? Gila. Berdosa juga nyanya lagu tu. Jadi, pendapat yang ketiga ni keras sikit. Keras sikit. Pendapat yang kedua ni keras berdoa. Kapir tu tak cakap banyak. Qala Abdurrahman al-Munili tadi lah. Wahua dan ini maqalul qabai qala al-Munili. Wahua dan bermula ia pendapat yang ketiga ni. Mardudun ialah pendapat tertolak. Pendapat yang ditolak. Summa qala kemudian berkata juga oleh Abdurrahman al-Munili aidan juga wa mahallul khilafi dan bermula tepat berselisih pendapat ulama'nya innama huwa hanya sanya ialah mahallul khilaf tu fil muqalladil ladzi indahu tama'ninatu nafsin bi an kana bi haitsu law raja'a muqalladahu lam yarji. Tu tempat khilafnya situ. Tu wa mahallul khilafi dah bermula tempat khilaf pendapat ulama yang tiga tadi tu. Hak pertama kata memada sah iman orang taklid serta berdosa kalau dia tu ahli belajar. Yang kedua pula kafir tu. Nah, orang taklid ni kafir tu. Kenapa dibinakan di atas tegah orang tu daripada taklid serta pula makrifat tu ialah syarat bagi sah iman. Maka syarat tu mesti terdahulu daripada masyru'. Masyru'nya iman. Maka kalau makrifat tu tidak lengkap, artinya tidak dikatakan makrifat, maka syarat tu ternafi, maka ternafilah masyru'. Yang ketiga pula memada sah iman orang taklid serta berdosa semata, tak kira belajar ke tak belajar. Itu. Ahli belajar ke tak ahli belajar. Kalau gitu tempat khilaf di mana? Wa mahallul khilaf dan bermula tempat khilafnya innama huwa hanya sanya ia tempat khilaf tu. Fil muqalladil ladzi pada muqalli fi muqalladil ladzi fi muqalladil ladzi pada muqalli alladzi yang bermula muqalli itu indahu di sisinya muqalli tamanninatu nafsin ialah bertenang jiwa. Lagu mana bertenang jiwa? Gini ba taswiriyah. Tu wazalika tamanninah tadi tu musawarun bi angkana dengan sekira-kira bahawa tamanninah jiwa tu dengan sekira-kira bahawa kana adalah ia muqalli itu bihaisu dengan bahawa lau raja'a jikalau kembalilah muqalladahu orang yang dia ikut tu muqalladahul muqallid tadi tu. Jika rajaklah oleh muqallad. Muqallad tu orang yang dia ikut tu kan. Muqalladahu muqallid dia tu. Jawab bagi lau. Lam yarji' nestaya dia tu tak ikut kembali juga. Artinya muqallid hak lagu ni hak dihilah. Faham tak? Muqallid lagu mana? Contoh. Saya ni tok guru awak. Saya ni mengajar awak ni. Tuhan ada. Tuhan satu. Saya yang itu lah. Tak ada dalil apa. Fafu awak pun begarlah oh, Tuhan satu, Tuhan ada. Dalil tak reti. Nah, ustaz awak gitu ikut lah. Kejap banyak eh. Tiba-tiba saya nya ngaji di atas langit pula. Turun. Sambung ngaji atas langit di sini. Ngah siapa tahu lah. Tiba-tiba saya turun, saya pun ayat benda lain pula. Tuan-tuan,
Eh, pelajar-pelajar pondok, tak betul hari tu Tuhan satu, Tuhan esa, tak betul. Nah, Tuhan ada, Tuhan satu tu tak betul. Ya betulnya Tuhan tak ada. Kalau ada pun tiga. Ha. Ah, tu saya tu rajak balik, betul tak? Fufa awak ni sebagai mukallid ni tak rajak. Betul tak? Tak rajak. Eh, tak ada ah. Tuhan ada, Tuhan satu. Ha, jadi mukallid hak lagu tu tu hak dikhilaf oleh ulama. Faham tak? Hak dikhilaf hari tu mukallid lah eh? Lagu tu. Hak mana mukallad dia tu rajak, dia tak rajak. Dia setia. Betul tak? Dia tepat. Tuhan satu, Tuhan ada. Mukallad dia tu habis gerak lah. Tuhan tak ada lagu lah. Faham tak? Tapi dia tak ikut, dia tak ikut. Ha, mukallid lagu ni lah hak diselisih pendapat oleh ulama. Ha. Wa illa, dan jika tidak lagu tu mana? Ha, artinya dia tu rajak juga. Mukallad dia tu rajak, dia pun mukallid dia rajak juga. Faham tak? Itu saya kata Tuhan ada. Awak pun Tuhan ada. Sama saya pergi sambung mengaji atas langit. Turun pula ayat. Tuhan tak ada. Awak pun Tuhan tak ada. Tuhan tak ada. Hari tu. Kalau hak jenis lagu ni, lagu mana? Kana adalah ia kafiran. Ialah kafir, jadi kafirlah ia ittifaqan dengan sepakat ulama, tak ada khilaf dah. Mukallid lagu tu memang kafir sepakat ulama. Tak ada satu-satu cakap bahas apa eh. Nah, kafir dulu. Faham tak? Ah, tu. Padu mukallid hak kata khilaf ulama tu, mukallid al-adi. Mukallid lagu mana? Mukallid hak mana? Mukallad dia tu rajak, dia tak rajak. Faham tak? Dia tetap setia. Ah, tetap istiqamah. Berpegang dengan akidah sebenar. Hal tu khilaf ulama. Sah kata sah iman. Ah, tu. Artinya mukallid yang ya yakin, jazam. Ah, dah. Ha, mukallid yang jazam tadi tu, yang yakin tadi tu, diselisih pendapat oleh ulama. Kata sah, ada kata kafir lagi, ada kata dosa kalau dia tu tak belajar. Ha, padahal dia tu ahli pada belajar. Ada kata sahimah, serta berdosa tak kira dia belajar ke dia ahli ke tak ahli, berdosa semata. Itu khilaf tu pada iman mukallid yang tidak rajak apabila mukallid dia tu rajak. Ha, ada pun kalau mukallid dia tu rajak, mukallid dia rajak juga supaya mukallid habis. Ha? Ada pun tu ittifak kapil lah ke lah. Faham tak? Ah ha, tu. Tok guru yang kata Tuhan ada, tak ada pula. Tuhan ada lah ke. Aduk main lagu tu. Lagu tu ittifaqan kafir. Nah, itu. Kafiran bi, kafiran ittifaqan ay bittifaqil ulama ilah. Habis itu ar-rabi'u yang keempat, pendapat yang keempat. Anna bahawasanya man, barang siapa qolada yang ikut pak turu al-Qur'ana akan Quran, wasunnata akan sunnah al-qat'iyata yang yang bahasa putuh. Ah, siapa hok pok turu akan Quran dan sunnah hok bahasa putu. Bukan hok bahasa mutasyabihat, bukan. Bukan hok bahasa yadullah. Nah, wa fis sama'i lahum ar-rahman azistawa. Aitu mutasyabihat. Ha. Ini hok bahasa putu. Mana? Qul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Iko tu. Dak ye taklid Quran sunnah yang dilalah qat'iyah. Mana? Ya butuh. Bukan zanniyah, bukan. Bukan mutasyabihat tidak. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Innallaha sami'un basir. Innallaha khabirun bima ta'malun. Itu taklid tu. Ha tak? Hak jelah. Hak muhkamat. Hak teguh. Mana ayat dia tu? Ha. Lagu mana jawab dia? Soha. Itu jawab bagi man tadi. Annaman bahawa sebarang siapa qallada yang mentaklid la ya man tu al-Qur'ana akan Qur'an wa sunnata akan sunnah al-qat'iyata yang butuh. Ya bahasa butuh. Jawabnya soha imanuhu, nescaya sahlah oleh imannya iman man qallada tadi. Kenapa? Kenapa sah? Ilak pada kata soha. Litiba'ihi al-qat'i. Ah. Litiba'ihi kerana mengikutlah ia. Ia man dari itu al-qata'iyah akan yang bahasa butuh. Wa man qallada ghaira zalik, dan barang siapa yang taklid akan yang lain. Nah, demikian itu. Akan yang lain daripada demikian itu mana?
yaitu Al-Quran sunnah yang tidak qat'iyah. Ya bahasa zanniyah. Mana ikut Quran enggak? Mana? Ar-Rahman Allah masih istawa. Yadullahi fawqa aydihim. Wajhullah, rijullah. Itu ni. Ikut tu. Tuhan ada tangan, ada kaki, ada muka, ada kepala, ada beti. Ada macam itu. Tuhan ada terangi, ada tahara, ada kursi. Ada macam itu. Tuhan ada tu bertempat di langit. Tuhan berada di mana-mana. Itu. Itu ikut ayat mutasyabihat tu. Faham tak? Ikut Quran enggak? Tapi ayat yang tidak kata'iyah. Kalau gitu, lam yasih imanuhu, nescaya tidak sahlah oleh imannya. Kenapa? Li'adam itu ilak bagi lam yasih. Lam yasih imanuhu, nescaya tidak sahlah oleh imannya. Man, kenapa tidak sah? Ilak berkata lam yasih. Li'adami, kerana ketiadaan amnil khata', kerana ketiadaan aman sentosalah daripada kesalahan. Ala ghairil maksumi, di atas yang tidak dijaga, dimaksum, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi hak maksum tu hanya para para nabi, para rasul saja. Maka kita itu tidak maksum. Habis. Itu pendapat yang keberapa tu? Yang keempat. Wal khamisu, dan pendapat yang kelimanya, al iktifa'u bihi, ialah memadalah iman sahlah al iktifa'u ayasihu. Nah, sahlah iman bihi bitaklidi, dengan taklid. Tapi satu min ghairi isyanin mutlakon, daripada ketiadaan berdosa semata-mata. Tak berdosa langsung. Dia ahli belajar atau tak ahli belajar, tak berdosa. Taklid lah, dia kata. Iman puso. Ini lega berdoa. Nah. Kenapa tu ilak dia? Li'annan nazara, kerana bahawasa bermula belajar pada dalil. Memikir tilik, berfikir tilik pada dalil itu, syaratu kamalin faqat, hanya syarat sempurna saja. Dia bina di atas nazar tu syarat sempurna, bukan syarat sah. Tidak, syaratu kamalin ialah syarat sempurna iman saja, bukan syarat sah bagi iman. Tidak. Kalau gitu, kalau dia tu tak fikir dalil apa semua, tak klik orang okay, gitu ya. Sah lah iman dia semata-mata. Tak kira dia belajar ke tak belajar. Itu pendapat yang ke-5. Faman kana fihi ahliyatun nazari, ahliyatun nazari, maka barang siapa yang adalah padanya mukallid tadi itu ialah yang berkeahlian pada berfikir tilik. Walam yanzur, padahal tidaklah ia memikir tilik pada dalil. Faqad tarakal aula, maka sesungguhnya telah meninggallah ia mantu akan yang paling utama. Jadi dia tu, dia ahli belajar tapi dia tu tidak belajar, maka dia tu tinggal hak afdal bagi dia. Tu ya. Pendapat yang kelima ni terlalu bermudah-mudah. Nah. Tak boleh agaklah gitu. Kenapa? Khairul umuri ausa tuha. Sebaik-baik pendapat pekerjaan tu yang paling sederhanalah. Seperti itulah zakarahu, telah menyebutlah akan dia ini pendapat Al-Bajuri oleh Imam Ibrahim Al-Bajuri. Waqala Al-Mani Al-Munili tadi. Waqala Abdul Rahman Al-Munili. Telah berkata oleh Imam Abdul Rahman Al-Munili, wa ala hadza ay wa in jarayna ala hadza. Wa ala hadza ay wa in jarayna ala hadza. Dan jika kita menjalanilah di atas ini pendapatan. Pendapat yang kelima kata tak berdosa langsung, tak kira dia ahli ke tak ahli belajar. Tu. Ya. Hello, assalamualaikum. Iya, cik. Nah. Hari Jumaat ni. Petang, pukul 3. Flight. Malaysia, kira hari kami. Boleh tak? Boleh. Kena dua terik dia. Ya. Tak sofa tu letak di atas ni apa, atas surat apa? Tak. Letak ni. Ada budak-budak ada. Letak ni hak belakang ni. Di belakang tu letak sofa sedap sikit. Kat tikak eh. Nak. Okey. Baik. Okey, cik. Waalaikumsalam warahmatullahi. Mana dia?
Wa ala wa qala al-Munili, dan telah berkata oleh Imam Abdul Rahman al-Munili, wa ala hadza ay wa in jaraina ala hadza, dan jika kita menjalanilah di atas ini pendapat yang kelima ni, yakunun nazaru, nescaya adalah tilik fikir pada dalil itu al-mausilu ilal ma'rifati, yang menghubungkan saja kepada ma'rifah, mustahabban, hal keadaan ia tu sunnah. Jadi nazar-nazar tu hanya penghubung bagi ma'rifah saja, bukan nazar tu ialah termasuk ain diri ma'rifah, tidak. Oh, itu pendapat ya, pendapat kalau kita menjalani di atas pendapat yang kelima. Padahalnya kita kan ngaji itu mesti dah nazar itu termasuk daripada diri ma'rifah. Kenapa? Al-jazmu al-muwafiqu lil haqqi au mutabiqu lil waqi'i nasyiatu 'anid dalili. Itu pasti dah an dalili itu. Itu hak kita mengajinya. Tiba-tiba di sini dia kata dah. An-nazaru itu al-mausilu ilal ma'rifati mustahabban. Habis. Asadisu yang terakhir, anna imanal muqallidi, bahwasanya iman orang yang muqallid ni sahihun sah, sahih. Wa yahrumu baka hara alaihi atanya an-nazaru. Oh, bagus lagi. Hara atanya atas muqallid tu nazar. Itu. Lepas tu pendapat ni boleh pakai tak? Oi, jangan pakai. Wahwa, dan bermula ia ini pendapat qaulus sadih ni, mahmulun, ditanggungkan ini pendapat, alal makhluti bil falsifati, itu ditanggungkan di atas bercampur bau dengan pahaman falsafah. Itu jadi pendapat yang keenam ni pendapat yang sangat-sangat salah lah. Kenapa? Karena ditanggungkan pendapat yang keenam ni pendapat yang bercampur bau dengan fahaman falsafah. Makhluti wahwa, dan bermula qaulus sadis ini, wahwa, dan bermula ia qaulus sadis ini, mahmulun, pendapat yang ditanggungkan, alal makhluti bil falsifati, yang bercampur baur dengan falsafah. Maka ketika itu haramlah kita berpegang dengan ini pendapat. Habis. Faqala nazimu fallahu maujudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bi itlaqi. Mana yang lain? Fa'amallah deh. Fa'amallahu ta'ala absarahum anhuma kama a'ma basairahum. Fa'amma, maka membutalah Allahu oleh Allahu ta'ala absarahum, akan mata-mata kepala mereka itu musyrikin, anhuma, daripada melihatkan keduanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Kama, bandingannya seperti barang, a'ma, membutalah oleh Allah taala basairahum, akan mata-mata hati mereka itu musyrikin. Nah, sebagaimana Allah taala buta mata hati orang musyrikin, Allah taala buta juga mata-mata orang kafir itu, tak dapat nampak Nabi Muhammad dan Abu Bakar dalam gua sur. Habis. Kila kata, dikatakan, lama tatak kala mana dakhala, keluarlah Nabi Muhammad dan Abu Bakar As-Siddiq al-Ghara akan gua, ba'asahullah, dakhala tu masuk dah, bengong tu. Pening dah ni. Kila dikatakan, lama tatak kala mana dakhala, masuklah kedua-duanya, iaitu Abu Bakar dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lama tatkala mana dakhala, masuklah kedua-duanya Rasulullah dan Abu Bakar al-Ghara akan gua. Tika mana Rasulullah dan Abu Bakar tu masuk dalam gua, ba'athahullah, mengutuslah, membangkitlah oleh Allah taala hamamataini. Hamamah ni apa? Burung, nah? Burung merpati ke apa? Dua ekor burung merpati, nah?
Fa babata maka betelalah kedua-duanya ala famil ghari di atas mulut gua. Yakni di depan permukaan pintu gua itulah. Ada. Jadi para Rasulullah masuk tu Allah pun hantar burung dua merpati mari duduk depan kepala gua, permukaan pintu gua. Duduk betelur. Tu jadi orang kafir musyrik tu bila mari tengok ai burung tak lari dah sini telur molek-molek. Mesti tak ada orang masuk. Padahal kalau dia tengok sikitlah nampak lari dah kan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha tengok. Ha ni hijab Allah Taala. Wal ankabuta atas pada kata hama mata ini. Ai ba'sa lamma dakhala al-ghara lamma dakhala al-ghara. Tak kala masuklah oleh Nabi dan Abu Bakar al-ghara akan gua. Ba'asahullahu maka mengutuhlah oleh Allah Taala al-ankabuta akan labah-labah. Ha tu Allah Taala hatta labah-labah gi di permukaan mana? Ala famil ghari itulah. Fa gadi tu. Fana sajad. Maka membuat saranglah al-ankabut tadi tu, labah-labah. Alaihi atasnya ay ala famil ghari. Di atasnya di atas permukaan muka pitu gua. Tu jadi bila orang kafir Quraisy mari duk tengok ada sarang labah tak ada tergosek apa, tak ada rosak, binasa apa. Hatta qala ba'duhum sehingga telah berkatalah oleh sebahagian mereka itu musyrikin ma balukum bil ghari apakah tu ma balukum bil ghari apakah adalah hati kamu dengan gua ni innal ankabuta sesungguhnya bermula laba-laba qad khiyamat alaihi bahawasanya bermula laba-laba tu sungguhnya telah membuat khiyamat, membuat khemah, membuat saranglah ia laba-laba alaihi ala famil ghari wal hamamu dan burung merpati pula qad badha sungguhnya telah bertelurlah ia ala famihi ai famil ghari itu di permukaan muka pitu gua. Apa maksud yakni annahu la yumkinu bahwasanya tidak mungkin dapatlah duhuluhuma masuklah oleh keduanya Nabi dan Nabi Rasulullah SAW dengan Abu Bakar al-ghara akagwa ai tak mungkin ni boleh masuk ni kata kata musyrik tengok molek sangat laba tak ada rasa nah buru-buru pun tak ada terbang telur molek-molek kalau Rasulullah Abu Bakar masuk mesti hancur dah laba-laba ni sangat dia nah tu singa kapi tu kata lagu tu wal halatu hadhihi wah mana tu wal halatu padahal wal halatu hadhihi mana gitu. Wal halatu dan bermula kelakuan. Ha itu. Hazihi itu jadi khabar. Wal halatu dan bermula kelakuan. Suasana kita kata hazihi lagu tu. Hazihi lagu ni ialah lagu ni. Lagu mana? Lagu musnah binasa, tidak rosak. Nah, burung-burung pun tidak terbagi ke mana duduk bertelur. Ha lagu tu kita kata. Wala yumkinu nasjun wala baydun ba'da dukhulihi. Dan tidak mungkinlah tidak mungkinlah orang panggil apa wala yumkinu nasjun wala baydun ba'da dukhulihi tidak mungkinlah selamat sarang laba-laba dan tidak mungkin selamatlah betelur burung merpati itu ba'da dukhulihi kemudian daripada masuknya Nabi tidak mungkin kata itu mesti binasa wa ila zalika dan kepada demikian itulah asyara telah mengisyaratlah sahibul burdati oleh tuan empunya burdah. Siapa? Tuan empunya burdah. Imam Sa'id Al-Busiri. Abu Abdullah Sa'id Al-Busiri. Sahibul burdati. Biqaulihi dengan katanya sahibul burdah. Biqaulihi dengan perkataannya, perkataan Imam Al-Busiri.
wa ma hawal gharu wa mal hawal gharu min khair wa ma hawal gharu min khairin wa min karami, gitu lah. Wa kullu tarafin minal kuffari anhu ami, betul tak gitu? Kau mana dulu ni? Wa ma hawal gharu min khairin wa min karami wa hum yakuluna ma bil ghari min arimi wa kullu tarafin minal kuffari anhu ami zannu hamama wa zannul ankabu ta'ala fasidku fil ghari wasiddi kulam yarima khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi. Nah, gitu rasanya. Wallahu a'lam. Nacak balik aku tak ingat lah. Lama tak acah burdah. Pokokmu lama tak acah burdah lah. Ni. Gitu tak? Tinggal lah raka burdah berzanji. Tinggal raka biar wahabi pula baca. Kalau kita tak baca, siapa je nak baca? Amin, amin. Itu dah amin gitu. Kita doa aja. Qala hujjatul Islam Imamul Ghazali rahimahullahu taala wa qaddasallahu sirrahu wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Wasani dan yang kedua, tu kemarin ke dia kata mana? Mari dulu. Wazalika dan demikian itu, wazalika luzumus siyanah. Lazim olehmu menjagakan pendengaran daripada fahsyak, daripada benda yang keji dan yang berlebih-lebihan. Kenapa? Wa bayanu zalika, dan bermula kenyataan demikian itu wajib kita jaga pendengaran kita daripada mendengar benda yang keji, daripada mendengar perkara yang berlebih-lebihan. Itu yang tidak ada faedah pada agama. Li amraini, kerana dua perkara. Nah, ahaduhuma selesai dah. Ini wasani, dan yang keduanya anna zalika. Tu wasani ai minal amraini, dan yang kedua daripada dua perkaranya anna zalika, bahawa sedemikian itu, demikian mana? Demikian mendengar benda yang benda yang keji tu. Nah, benda yang fahsyak dan fudul tadi tu, yang yang berlebih-lebihan, yang tidak ada manfaat pada agama tu. Anna zalika, bahawasanya demikian itu sima'ul fahsyi wal fuduli, mendengarkan benda yang keji dan yang berlebih-lebihan, tidak ada manfaat pada agama tu. Tu yuhayyiju, mengheretlah, membangkitlah al khawatir, akan segala lintasan hati, wal wasawisa, dan akan segala waswas fil qalbi, di dalam hati. Tu kita duk dengar benda-benda tak baik tu, nah. Ada dengar Syu'aib duk cakap bab kasih dia gini gini ni ni. Ya pun mari li tak sah. Aku nak cari kasih juga ke ni. Oh sedap bah ada kasih ni. Tak malam-malam ustaz suruh ikut dak tu biar kasih. Mana malam? Hujan apa hujan? Mari aku suruh pergi kuliah. Gimana? Tengok, ni masah. Astagfirullahaladzim, tengok. Tengok ni masah. Astagfirullahaladzim. Syu'aib tobat lah Syu'aib. Tobat Syu'aib. Saya aku Ustaz Zul itu kurang. Tengok. Dia duduk dengar Syu'aib duduk cerita mengarut-ngarut. Dia pun telitah agaklah hati. Ayuh, sedap kot kalau kena. Tu. An-nazalika, bahawasanya demikian itu mendengar benda yang keji dan benda yang tidak ada manfaat pada agama tu. Yuhayyijul khawatir wal wasawisa fil qalbi.
menggerakkan, menimbulkan akan segala lintasan-lintasan dan was-was ke di dalam hati. Summa min zalika. Nah, kemudian daripada yang demikian itu demikian daripada menggerak, menimbul, menerbitkan lintasan-lintasan dan waswah-waswah di dalam hati itu, ya bedu. Memulalah istighalu fil badani, ya bedu, yazharu. Ya bedu ayazharu. Memula menzahirlah al-ishtighalu oleh bersibuk-sibuk fil badani pada badan. Mula-mula ngah ya. Lepas tu, ai sedak kok aku pun kena buat gini kok. Kena buat itu juga. Dah itu ni. Barulah lepas daripada dengar, oleh kerana dengar itu membangkitkan dalam hati itu orang panggil lintasan hati dan waswah yang keji daripada hati itu. Kemudian daripada tu ya bedu al-ishtighalu fil badani. Menzahilah ya bedu ay yazharu. Menzahilah oleh bersibuk-sibuk fil badani pada badan, tubuh badan. Fama ya beqalil ibadati syai'un. Maka apakah baki tinggal lagi bagi ibadat sesuatu apapun? Tak kena itu. Fama tu fama bukan fama mak istifhah dak. Manafi. Nah. Fama maka tiada lah. Pakai manafi. Itu bukan mak istifhah dak. Fama ya beqalil ibadati syai'un. Maka tidak tinggallah bagi ibadat tu syai'un sikit pun. Syai'un tu nakirah. Kemudian jatuh di manafi an-nakiratu idza waqa'a fi siyakil kalami nafi itu fi dul hasrah. Fama ya baqali la ibadati syai'un, maka tidak tinggal baki sedikit pun daripada ibadah. Ada? Ada yang dengan ibadah ada tak ada lah. Kenapa? Duk sibuk apa dia dengar daripada orang itu cerita, dia pun nak juga. Dia pun nak juga. Dia nak ikut juga. Dia nak buat juga. Akhirnya pakai dah. Dah itu ni. Mula-mula tengok orang naik motor dulu. Kata, "Ana, macam mana boleh naik motor eh?" "Oh, saya ada lesen." "Oh, kena buat lesen ke?" Okey. "Berapa yang mahal ke?" Nanti ni. Aduk main gitu dulu. "Berapa ya eh?" "Oh, mahal agak dia, sibuk dia. Tak apa, saya nak kerja." Mula-mula kerja dulu. Kelah tak masuk, tak air dah. Tu tak air kelah apa. Dia kerja, nak boleh lesen ni. Tu baru boleh duit tu kan? Tak air seterik, sebulan, dua bulan. Apa tu? Nak buat lesen. Nah. Tu ngaji ni apa lagi? Tak ada tinggal apa ada ngaji? Ngaji tak? Tak ngaji lah. Kau tengok orang ada buat lesen. Tak ngaji tak? Iskandar. Haziq ngaji tak? Berambuh. Itu. Kenapa? Karena dia tu duduk dengar benda-benda yang tidak patut dia dengar. Dia tak jaga pendengaran dia. Penglihatan dia tengok. Oh, sedap apa Bukhari pakai untuk sah. Ya, Bukhari muka babak. Berat mu. Nah. Kalau kita nak jadi nak pakai untuk sah Pohar Bukhari, kena jadi Pohar Bukhari. Jadi babak. Kalau setakat babi yang pakai. Tak ada tak? Ni babi nak pakai mutusan. Tak, ya, ngaji dulu. Keluar daripada kebabian tu. Tak, biar jadi kebaboan. Barulah boleh pakai mutusan. Habis itu. So, ma'lam annal kalam alladhi yaqa'u fi qalbil insa wallahu ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.